Kempen Saya Berani Menegur bakal dilancarkan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dalam usaha membudayakan amalan kebersihan. Menteri Zuraida Kamarudin mengharapkan walaupun hanya 10% rakyat Malaysia yang berani menegur, berupaya menjadikan Malaysia bebas sampah dan pencemaran. Dengan pelancaran kempen berkenaan juga, diyakini secara tidak langsung dapat membudayakan masyarakat untuk saling menjaga alam sekitar. Tegasnya, Malaysia tidak boleh bergantung hanya penguatkuasaan dan tindakan undang-undang sahaja dalam menangani isu kebersihan. Kena budayakan. Saya ingat kalau kita ada budayakan, ya kita sambut. Jadi yang berani menegur, vokal-vokal ni cikgu-cikgu. Number one. Then community, satu persatu penduduk. Pemimpin masyarakat, they have to start. Jadi orang yang kena tegur tu belajar segan. Kalau tidak, budaya kita bila kita tegur, yang kena tegur tu marah pula kita. So jadi kalau kita ada budaya ini, kita mulakan, jadi dia ada segan sikit, dan dengan itu saya harap dapat menyerapkan satu apa ni, adat atau satu apa perasaan, satu budaya yang boleh memberikan kesedaran. Dan juga beliau terdahulu merasmikan Festival Little River di Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Tamil, Taman Melawati Ibu Negara.